Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera and welcome back to my channel Azlan MODYN ya. Sedikit sama saja, banyak sama kita lapar, kita kongsi rezeki itu barulah barakah. So apa khabar rakan-rakan mak daripada Sabang sampai ke Merauke, daripada seluruh kepulauan Indonesia, tak kira di mana saja anda berada. Rakan-rakan daripada Malaysia, daripada teman-teman Malaysia, daripada utara sampai ke selatan, termasuklah Sabah, Sarawak, Brunei, Darussalam, Singapura. Mak mengharapkan you jasa dirahmati Allah dan tak sihat jangan bertanggung, jangan melengah, jumpalah pakar perubatan kerana mencegah itu lebih baik daripada mengubati ya. So untuk sejak kebelakangan ni kesihatan mak agak terganggu lah. So iaitu mak tak buat konten kilat peti semua nak hujan mak mengalami batuk dan sesama. Kita tengok berkilat dari hidung mak. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mak hold dululah untuk masak. Kerana hidung berkilat dah sesama. Ini ubat yang telah diambil lah untuk dah dibeli untuk batuk dan juga untuk influenza ni. So alhamdulillah, so mak minum air nenas. Mak telah rebus air nenas. Ni air nenas ni, air panas ni. Mak tahu sikit brown sugar sikit dia. Panas mak kau panas. Mak kena minum jasa yang panas-panas dia. Yang panas-panas. Sebab untuk mengelakkan daripada batuk tu berlarutan. Tu pengalaman ais tu mak tak akan ambil lah. Doakan kesihatan mak lah. So itu yang mak rasa, mak nak masak sup ke nak masak apa, mak tak akan buat. Mak masak tapi mak tak buat konten lah. Asyik cong asyik bersin dia. Tak manis di pandang orang Nanti orang tengok pun tak berselera. Kan? So mak ni mak basahkan tuala ni dekat kepala. Apa pula satu benang ni. Sebaiklah kulit mak ni putih kan. Kalau tidak segan juga. Bukan nak tayang lah, tapi memang inilah t-shirt ni dah cerita dah sekian lama yang mak minat mak pakai je. So mak nak akan tunjukkan suasana mendung ketika ini. Okey, jangan ke mana-mana. Jom. Nampak kan? Nampak? Mendung. Ini tanda-tanda sinto nak hujan ni, memang nak hujan. Lebat ni rasa-rasa sebab kilat semua dah ada di angkasa raya. Dah berlaga-laga kilat apabila kita tengok langit begitu rupa, so kita rasa teringat pada satu kapal terbang dari Singapura, daripada London ke Singapura ke gitulah, mengalami gelora udara. Gelora udara tak boleh buat main So mak dalam sejarah mak dah pergi masa tu mak pergi ke Sarawak. Mak pergi ke Sarawak naik AirAsia. So pramugara tu dah maklumkan dekat mak bahawa para penumpang sila ambil perhatian, sila duduk di tempat duduk masing-masing, sila pakai seat belt, pakai kelipingan semua bagai dia kata, kerana kita akan menempuh awan. So kapal terbang tu akan menempuh awan. So kita akan rasa penggunaan tandas semua tak dibenarkan, tapi memang rasa gegaran tu memang rasa. Walaupun tak lama tetapi kuat juga. Sebab dalam awan tu ada air kan. So apa yang berlaku kepada Singapura, seorang yang mati warga Britain, yang lain cedera, ada yang kritikal sebab dia punya tu kuat. Mungkin tahu tu nak kilat itu tebal nampaknya. Itu dia. Nampak ni tanda-tanda memang nak hujan ni. Itulah cerita tadi. So kita kena ikutlah arahan, kena ikut peraturan. Apabila kita dapat announcement dalam kapal terbang tu, kalau dah tak boleh nak gunakan tandas, so kau kena hold dulu. Kau kena ikut arahan. Jangan memandai-mandai nak gunakan tandas. Kau tahan seketika ya. Walau bagaimanapun sebab dia dekat udara Kalau dekat darat tu lain cerita. Bas tu boleh berhenti ke dekat R&R. Dekat udara ni kalau penerbangan sampai 17 jam 18 jam ke apa, so memang risiko tu bukan maksudnya kita tiada nak buang air kan. So kalau dia dah kata jangan gunakan tandas. Tu pengalaman mak pergi Sarawak dalam AirAsia tu, masa dia cakap menempuh awan tu, memang mak rasa macam rasa kita bacalah ayat kursi apa yang patut kan. Tapi masa pergi ke Bandung,
pusing tak turun-turun dekat 11 kali. Dekat 11 kali tak turun-turun. Sebab ada masalah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kilat Nampak kan kilat tu? Isyarat bawah, isyarat daripada landasan bawah tu tak diterima lagi. So kita terpaksa berlega-lega di ruang udara. Itulah ceritanya ya. Tu tengah betulkan kereta pula. Tengah betulkan kereta. Sebab hujan, kalau dia nak turun, dia turun. Kalau dia tak turun pun, dia tak turun lah. Sebab kuasa Allah kan. Tapi walaupun pun apa yang Mak nak kongsikan ni, kalau kita nak travel, kita kena, apa orang kata, bersedia dari segi kesihatan kita, bersedia daripada segala-galanya lah. Ubat-ubatan yang perlu bawa lah. Sebab kalau kita travel ni, kalau kita sakit dekat negara orang ni, dia punya kos ni berbeza tempat kita. Kalau tempat kita bolehlah kita carakan, tapi kalau kat luar negara ni, itu yang kadang-kadang kita dengar mengalami masalah macam-macam lah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kilat ya. Mak rasa Mak tak perlu nak panjang, nanti kita sambung sebab Mak pun tak tahu sihat. Mak tak perlu panjang lah. Kilat bahaya bahaya dari segi semua, handphone ke apa semua bagai. So Mak nak makan ubat. Doakan Mak tu. Kita tengoklah kucing Mak atas meja ni. Sedap air nenah ni. Ni nenah yang Mak telah rebus. Mak tak masih minum air nenah banyak kali ni. Suam-suam. Naiklah kat tekak ni. Ni. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak kilat dia. Okeylah. Nampaknya sampai itu isyarat. Dia kata sudahlah buat konten tu. Kata dia peti dah menyambung kilat tu. So semoga kita berjumpa lagi. Mohon maaf daripada Mak. Jalan orang sangat kokeh. Orang sempat arah masak kepria. Meriang. Okey, kita jumpa di next video. Sambutlah salam manis, salam hormat dari Mak. Jumpa anda di puncak kejayaan. Kurangkan kontroversi, tekan kompetensi, hiasi pribadi. Yang paling penting berdiri di atas kaki sendiri. Doa selalu bahagia akan mengiringi. Jangan lupa makan ubat itu. Mak kata mencegah itu lebih baik daripada mengubati. So kita makan ubat lah. Minum dengan air nanas. Okey, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilat. Ya Allah.